Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha Dan dalil yang terang untuk mereka memahami kekuasaan dan kemurahan kami Ialah bumi yang mati Kami hidupkan dia Serta kami Wa akhrajna minha habban fa Serta kami keluarkan daripadanya biji-bijian Dengan dari sebab itu Maka hasilnya mereka makan وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّنْ نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ Dan kami jadikan padanya kebun-kebun Pokok kurma dan anggur وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ Dan kami pancarkan padanya mata air-mata air لِيَأْكُلُ مِنْ سَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ عَيْدِهِمْ Supaya mereka makan dari buah-buahnya Dan dari apa yang dikerjakan oleh tangan mereka afala yashkurun patutkah mereka tidak bersyukur kepada Allah tidak patut sama sekali ayat setelah menyatakan uh, golongan manusia yang diutus rasul-rasul kepada mereka dan seorang mukmin keluar daripada sebuah kampung untuk menyelamatkan rasul tidak berhasil disebabkan mereka itu kufur kepada Allah Subhanahu wa taala jadi kekufuran ini mestinya diubati dan bagaimana hendak diubati penyakit kufur? Kufur ini pertama sekali tak kenal diri. Sebelum daripada mereka tidak kenal Allah, mereka tak kenal diri mereka sendiri. Mereka tidak kenal nikmat, mereka tidak kenal pemberi nikmat kepada mereka. Ayat ini ingin bercakap mengenai dalil kekuasaan Allah Subhanahu wa taala menerusi ciptaan Allah juga. Manusia kita boleh kenal orangnya. Tapi Allah Subhanahu wa taala kita boleh kenal menerusi ciptaannya. Inilah ayat yang menyatakan tentang dari dalil wujudan Allah Subhanahu wa taala yaitu bumi ini mati wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyaynaha dalilnya ialah bumi yang mati itu kami hidupkannya kami hidupkan bumi yang mati itu bumi ada bumi yang mati ada bumi yang hidup bumi itu hidup hidup apabila kita boleh tanam tumbuh-tumbuhan padanya. Tumbuh-tumbuhan boleh hidup apabila dalam bumi ini ada bakteria-bakteria yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala serta cacing-cacing besar dan kecil padanya. Tanpa adanya cacing-cacing dan bakteria-bakteria khas yang ada dalam bumi ini, manusia tak boleh hidup di bumi ini sebab bumi mati. Bumi mati. Jadi bumi ini Siapa yang menghidupkan bumi? Yang menghidupkan bumi ialah Allah subhanahu wa ta'ala Dan manusia boleh hidup di sini dengan selesa Dia boleh tanam serba jenis pokok Yang besarnya, yang kecilnya Sayur-sayurannya, biji-bijiannya Semuanya manusia boleh tanam dan boleh manfaat daripadanya Di beberapa kawasan disebutkan di, dimaklumkan di Jepun Jepun Bumi itu mati Selepas di di bom dalam suatu peperangan dunia pada suatu ketika dahulu sampai kepada hari ini pun bumi itu kering, bumi itu mati. Mati kerana tidak ada kuman-kuman di dalam bumi itu dan tidak ada cacing lagi. Cacing uh, menandakan bumi itu layak untuk ditanam tumbuh-tumbuhan. Tapi bila cacing tak ada, yakinlah bahawa bumi itu tak layak Ya, bumi boleh jadi boleh datang, cacing boleh datang pada bila-bila masa saja. Tanamlah perut ikan di dalamnya, dia akan datang. Datang akan hidup. Bumi akan hidup. Inilah dia Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepada kita uh, dalil kebesaran Allah ialah al-ardul maitatu ahyainaha. Ada satu lagi makna makna bumi mati Bumi mati ialah bumi bumi yang tidak diterukai yang penuh dengan hutan rimba itu pun bumi mati juga. Dalam hadis menyebutkan man ahya ardan fahyalahu Sesiapa yang menghidupkan bumi mati al ardul mawa, ardul mawa bumi mati maka kepunyaannya. Dengan peraturan kerajaan lah jangan pergi teroka tiba-tiba kita nak milik milik tidak boleh tapi hak hak rakyat hak rakyat tanggungjawab mereka menghidupkan bumi-bumi mati oleh hendak demikian Sayyidina Umar kata sesiapa yang ada bumi hidupkanlah bumi jika tidak aku ambil rampas beri kepada orang yang sanggup bekerja wa akhrajna minha habba dan bumi tanda pula kebesaran Allah tanda dalil Allah Subhanahu wa taala wujud wujud bukan saja menghidupkan tapi kami keluarkan pula daripadanya biji-bijian dan dengan sebab itu hasilnya mereka dapat makan Allah ini kita pada setiap hari kita makan kita makan dari mana datang makanan daripada bumi makanan utama dunia pada hari ini ialah gandum gandum berah yang kedua lah kita punya gandum ini bukan makanan kita padahal hanya mula-mula sekali masuk kedai mamak tu oti oh, canai dulu lah oti canai tu dari mana-mana tu oti oh, canai oh, uh, lagi biskut-biskut ini biskut tum, uh, tosai. Oh, tosai semua ni, malam pula pizza pula ini semuanya ini gandum, gandum pada asalnya semua makanan makanan sedikit semuanya, mestinya masuk gandum gandum nama ini thubu habb biji-bijian akhrajna minha habba kami keluar daripadanya biji-biji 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 yang dikeluarkan ini yang dikeluarkan ini dalam kadang dunia menjadi perang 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 uh, petrol perang air perang gandum perang beras perang macam-macam lagi perang kerana jika terjejas hasilnya maka manusia tidak selesa lagi hidup di bumi ini Tidak selesa Jadi oleh, oleh sebab itu maka Kuasa kuasa besar ingin Mengawal Mengawal hasil bumi Yang utama ini Ini. Jadi oleh yang demikian Bumi yang diberi Allah subhanahu wa ta'ala Patut dihidup sendiri Bumi yang diberi Bila bumi ini dapat dihidupkan Tidak ada siapa yang boleh mengawal sumber makanan Apabila sumber makanan di kawal oleh pihak luar maka berlakulah masalah kekurangan makanan, kebuluran dan sebagainya. Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habba. Tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala ialah bumi yang mati yang dihidup oleh Allah Subhanahu wa taala dihidup oleh Allah subhanahu wa ta'ala kami keluarkan mula daripada bumi itu biji-bijian dan pula daripadanya kamu makan kita kenal Allah subhanahu wa ta'ala menerusi makanan ini menerusi beras, nasi menerusi kandung tetapi oleh kerana barang ini terlalu dekat dengan manusia maka biasanya tak kenal manusia tak nampak barangnya dekat sekali dia nampak yang jauh yang jauh, yang tak ada di rumah dia dia nampak tapi yang ada di rumah tak nampak Kita celak mata Buka mata Dekat dengan objek Dengan sesuatu yang tak kita lihat Kita tak akan nampak Jadi inilah makanan-makanan ini Sebenarnya nikmatnya cukup besar kepada manusia Tapi kita tak nampak nikmat itu Dan sekaligus kita tak kenal siapa Allah Subhanahu Wa Taala Yang mengaturkan biji-bijian di dalam bumi ini Untuk manusia makan Wa ayatul lahumul ardul maytatu ahyayna ha Wa akhrajna min ha habban fa min hu Tanaman ini Tanaman Ada tanaman besar pokok-pokok namanya syajar Dan Wa najmi wa syajari yasjudan Wa najmu Wa najmu itu pokok kecil Atau makna bintang Dan pokok-pokok besar Pokok yang ada batang Ada pokok yang tak ada batang pokok pokok tembikai tembikai dia tidak ada pokok dia dia ada buah besar tapi dia dia menjalar menjalar satu perkara yang diatur oleh Allah Subhanahu wa taala yang boleh jadi kita tak berapa sedar pokok-pokok dia berbuah ada yang berbuah setiap waktu sepanjang tahun dia berbuah berbuah ada yang buah ada bermusim bermusim, musim Muslim tidak bertukar jika manusia, manusia tidak khianatinya Dia tidak bertukar Musim durian lain Musim rambut tak lain Musim langsak lain Musim luku lain Tapi bila manusia paksa pokok itu Kamu mesti berbuah Berbuah Durian pun berbuah lah Setiap musim Setiap musim Walaupun tak cukup Bekalan yang diberi itu Kadangnya baunya tak cukup Isinya tidak berapa matang Disebabkan manusia paksa dia Lalu musim bunga, musim musim langsak pun dia berbuah, musim rambut uh, pun dia, ber, dia berbuah, Dahulu tidak, tidak. Dahulu dia sekali dalam setahun. Sekali yang sekarang ni tiap-tiap hari kita pergi ke boleh makan durian. Tak ada musim tak ada nak makan durian tak ada dia. Orang sakit nak makan tak ada pergilah ke pasar. Mesti ada. Datang daripada mana? Tanyalah dia. Dia datang dari Pahang dia, dia datang daripada Perak dia, datang daripada Terengganu, datang daripada dari mana-mana. Kali ini bunyi mudah saja tapi Quran cakapnya ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha wa akhrajna minha habban fa minhu ya'kulun. Dulu dusun kita di belakang rumah itulah dia langsaknya deriannya apa. Tapi sekarang ni dusun kita di pasar. Dia datang daripada semua tempat kita pun tak tanam dah. Hak yang keluar daripada daripada di belakang rumah kita dia pergi ke Singapura. Dia pergi ke rata-rata tempat. Ayatul lahu. Ada. Sedar ke kita? Boleh jadi kita sedar, tapi kita tidak jadikan dia alhamdulillah, subhanallah. Ha. Bila makan durian tu tak tanya daripada mana, daripada mana. Tanya dah dulu daripada mana. Subhanallah. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلوا maka setengah daripadanya kamu makan bukan semua buah-buahan ada yang mabuk ada mabuk tak boleh makan minum setengah daripadanya saja bukan semuanya ataupun peminu maka sebahagian daripadanya kamu makan peminu peminu maka dari hasilnya mereka makan Bolehlah kita terjemah macam tu pun Boleh juga Tapi kita boleh terjemah juga Maka sebahagian daripada hasilnya mereka makan Sebahagian daripada hasil bumi Hasil bumi Sebahagian daripada buah-buahan Bukan semua Mengapa bukan semua? Ada yang layak dimakan Ada yang tak layak dimakan Ada yang tak layak dimakan manusia Tapi layak dimakan oleh binatang Layak dimakan oleh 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 binatang-binatang yang hutan ha, Mesti kita bagi Ini hak dia makan Ini hak kita makan Dah Kalau lah kita Semuanya kita kira nak kita nak makan semua Mana hak monyet nak makan Dia akan masuklah ke dalam rumah kita Mari cari Bila mari cari dalam rumah Dia jumpa telur Dia jumpa macam-macam lagi Ganggu kita Ini Ini keterangan Al-Quranul Karim Boleh dipahami juga begitu وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ dan kami jadikan padanya kebun-kebun kurma dan anggur dan kami pancarkan daripadanya buah-buah uh, mata air mata air ya yeah. sebelum manusia sebelum kita pergi kepada ayat berikut ini ayat ini seolah-olah yang mewajibkan manusia berfikir pada apa yang dia makan tak boleh kita makan saja kita tidak berfikir padanya Berfikir kepada apa yang kita makan adalah jalan untuk mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak kenal Allah Subhanahu Wa Taala kalau benda yang kita makan itu kita tak tahu asal usulnya, kita tahu tak tahu faedahnya, kita tak tahu bagaimana dia proses Allah Subhanahu Wa Taala melahirkan sebatang pokok, melahirkan buah-buahan dan menentukan rasanya, pahitnya, manis, masamnya jika kita tidak tahu, kita tidak mempunyai ke kematangan. بفكير تنتهي ذات الله سبحانه وتعالى دار القرآن اللهم امرهك فلينظر الإنسان إلى طعامه أن صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها عنبا وقبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا wa fakihatan wa abba mata'an lakum wali an'am fal yang maka hendaklah hendaklah dalam Al-Quran ini makna satu kewajipan fal yang maka hendaklah manusia fikir fikir-fikirkan ila ta'amihi kepada apa yang dia makan kepada makanannya fal yang hendaklah fikir-fikirkan kepada makanan fikirkan kita makan kalau makanan tak sempat nak fikirlah apa sangat lapar, pasal maksud makan-makan makan kamu makan, makan, tu mengantuk tak sempat pula nak nak pergi, pergi tidur macam tu ke kan selalunya al-Quran tak wajarnya so oh, kamu masa kamu tak tahu barang siapa kepunyaan siapa kamu tahu makan kepunyaan Allah Subhanahu wa taala untuk para hamba-Nya yang mukmin. Dengan ter <tuh> dan jadikanlah di dalamnya taman-taman dan kami jadikan padanya kebun-kebun pokok kurma dan anggur Dan kami pancarkan padanya mata air mata air Al-Quran diturunkan di negara Arab Maka nasib buah rambai buah durian tak masuk dalam Quran pasal negeri mereka tidak, tidak tak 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 tidak sesuai untuk ditanam pokok-pokok yang ada di Malaysia hari ini, Duriannya, rambutannya tak sesuai untuk ditanam di sana. Di sana anggur, tapi tidak sesuai. Di sini anggur, tak sesuai. <tuh> oleh sebab itu, oleh sebab itu, buah-buah di dalam Al-Quran dipenuhi dengan buah-buah yang ada di bumi-bumi seperti tempat turun Al-Quran itu sendiri. Wajalna fiha jannatin dan kami jadikan kepadanya kebun-kebun pokok kurma, kurma, pokok kurma. Kita ada kurma kita, namanya uh, tu, orang buat minyak, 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 minyak goreng tu, minyak masak tu, sawit. kalau oh, ini kurma kita, sawit, sawit ini dia boleh jadi kurma, dia boleh jadi tidak kurma, dia boleh jadi nasi, dia boleh jadi macam-macam lagi. Kurma kita istimewa juga susu sekarang ni pun masuk kita bertukar dah dengan susu binatang tu dengan susu kelapa sawit ini semuanya ni nikmat Allah Subhanahu wa taala yang diberi kepada kita nikmat yang diberi secara tak sedar secara tak sedar uh, hasil ini kelapa sawit ini semuanya berfaedah semuanya daripada minyak minyaknya hinggalah hampasnya semua sekali tak ada, ada satu pun yang dibuang dan semakin maju, semakin banyak uh, faedah yang boleh dikeluarkan daripada bahan ini sama juga dengan kurma kurma dalam hadis menyatakan, dia penawar kepada semua penyakit semua penyakit itu maknanya kebanyakan penyakit lah, bagi orang kena diabetes, dia boleh makan sebelah dia, makan dua tiga biji dia kena penyakit wa ja'alna fiha jannatin min naqfili wa a'na kurma dan anggur Kufajarna fiha minal uyun Dan kami pancarkan padanya mata air Mata air Bunyi pun sedap kan apa air memancar Dalam kebun Kurma segar bila dipancar air padanya Demikian juga anggur kurma ini Semuanya ini Barang-barang uh, pokok-pokok yang memerlukan air Tapi air di Malaysia ada yang tak mahu Air di Malaysia ni banyak lah Tapi tanaman ni pun dia katanya tak mahu air macam ni Dia mahu air macam sekali-sekala memang panas lebih-lebih lebih-lebih lebih kuat lebih tinggi barangkali kali itu min samarihi wa ma 'amilatuhu aydihim afala yashkurun supaya mereka makan dari buah-buahnya, buah-buah kurma, buah anggur dan lain lagi banyak lagi selain daripada kurma dan anggur supaya mereka makan daripada buah-buahnya. Jadi sesetengah orang yang menyatakan mana dia buat kempen di sini uh, ubat syifa, ubat syifa, anggur, kurma, mishmish -mish, laginya lagi apa-apa lagi habatul sauda yang sebut buku dalam Al Quran. Dia kata makan benar-benar ini jadi bijak. Budak, -budak tak nak nak kaisa. Ha, betul tak betul tu? Betul tak betul tu tak tahu lah. Tapi dia nak niaga, niaga. Dia kata uji cubalah dulu. Satu tak jadi lagi tiga, empat lima habis kaisa. Betul lah kuasa. <tuk> ya, betul ke? Boleh jadi betul. Boleh jadi betul kerana buah ni ada dalam al-Quran. Buah lain tak ada dalam al-Quran kita kata ada sebabnya dia tidak tumbuh di sana. Tak tumbuh di sana, tapi tumbuh di sini itu hikmatnya. Afala <tuk> yashkuru? Mengapa pula tidak bersyukur? Mengapa mereka tidak bersyukur kepada Allah? Sepatutnya mereka bersyukurlah kepada Allah. Tahukah mereka Allah Subhanahu wa taala sifatnya wujud ada manusia tahu ke Tuhan itu ada tak tahu kalau tak tahu bacalah tengoklah pokok-pokok ini tengoklah mulai daripada bumi kajilah bumi kajilah pokok-pokok yang ada di sini kajilah buah-buahannya dan dan faedah-faedah yang dapat daripada hasil dan syukurlah kepada Allah yang menciptakannya tidak tahu pun tidak mengapa tetapi wajib memungkinkah mungkinkah tidak ada tangan yang mentadbirkan pokok-pokok ini yang hasilnya kita dapati Mungkinkah begitu? Jika tidak mungkin, siapa sebenarnya yang mengatur dan mentadbirkan tanaman-tanaman sehingga mereka sehingga mengeluarkan hasil yang sedap dimakan? Siapa? Sampailah pada matlamatnya dengan cara yang sangat-sangat mudah dan dengan itu mereka tidaklah patut sama sekali mendustakan Rasul-Rasul yang diutus Allah kepada mereka. Afala yashkuru. Kemudian, Subhanallah khalqal azwa.